Assalamualaikum you all semua. Hari ni kita ada customer datang walk in dekat butik Ira Syufri. Okey, boleh saya tanya cik dari mana? Dari Kota Baru. Kota Baru je. Dari mana? Salah mana? SK Dato' Hashim. Oh, SK Dato' Hashim. Okey. Cikgu ni datang walk in. Okey, cikgu Nizar. Cikgu Nizar. Okey, cikgu Nizar datang grab baby penuh 4 pasang kan? 4 pasang color yang sama kan? Yang ni design baby penuh. Yang ni yang dia pakai tu 4 pasang ni dia cikgu Nizar nak jual lah untuk cikgu-cikgu sekolah tu kan. Nampak tak bijak tu cikgu. Okey, so Dina nak ucapkan terima kasih pada cikgu Nizar sebab sudi datang buat ini dekat sini. Terima kasih banyak. Okey, lepas tu boleh tak Dina nak tanya feedback cikgu Nizar? Kenapa pilih kain pasang daripada Ira Syufri? Okey, Chongmei. Lagi. Ada batu tu. Oh, ada diamond. Sebab ada diamond. Nampak lain sikit kan? Okey, lagi? Tak ada dah. Tu je. Okey, so Dina nak ucapkan terima kasih.